fakir, kalau memang hebatlah lah, Tapi dari segi rohani dia kosong. Sehinggakan dia menyatakan kalau betul Tuhan itu ada tunjuk depan dia. Dia nak tengok depan, depan dia. Cakap dengan ustazah kita. Jadi sampai paling kat macam tu, seorang yang kita kata pandai, bijak, angelah. Tapi dari segi rohani yang kosong, dia tak tahu Betapa jahilnya dia sampai dia sanggup mencabar ustaz, ustazah, cikgu. Dia kata kalau betul lah Tuhan itu ada tunjuk depan dia. Dia nak tengok muka Tuhan. Raja. Ha, Raja. Bila kita tidak ikut Islam. Bila tak ikut Islam, kita dapat amal dengan sekuler. Akhirnya inilah kesan yang berlaku kepada anak-anak kita dan generasi kita. Tak heran kalau manusia yang kosong Pemikiran dia macam ni Macam saya cerita dekat Tuhan Dekat tuan tuhan Seorang budak 18 tahun Dengan dia punya awih dia umur 16 tahun Bila cekur oleh orang kampung Nipah-nipah Naik motor berdua, berpuluh-puluh lagi Ada motor pusing kampung Kamu tak takutkah dengan Tuhan Dia kata, apa Tuhan Kalau aku jumpa Tuhan, aku ludah Tuhan Itu dalam sinar harian yang saya baca itu dalam soal apa? yang hmm. kes ni kes yang berlaku kat Peking yang sebut tadi. Tak dan berapa jam tuan-tuan presiden dengan trailer. kecai lah kita tengok lah dalam gambar tu. Bomba ke petang awam kita tak ada kutip cubisan-cubisan daging Macam kita pergi dekat pasar tepik. Daging cincang kecai-kecai lah tuan-tuan. Tuhan balik-balik lah dapat celupa, mulut sampai cakap macam itu. Apa lagi? Mengkis macam tu. Nabi Saleh AS bila diminta bukti oleh kaumnya. Kami akan beriman sekiranya engkau berikan bukti kepada kami. Bahawa engkau rasul. Nabi Saleh dengan mukjizatnya keluar unta daripada batu. Daripada batu yang keras itu keluar unta. Nabi Saleh kata itulah yang telah Allah beri kepada aku satu mukjizat membuktikan aku lah Rasul. Mereka hanya terpina-pina tetapi mereka tetap tidak terpinga. Orang-orang yang hati mereka kering atau hati mereka keras, susah tu. Tapi kita kena bagi tahu. Kalau anak-anak yang jenis macam ni, kita kena bagi tahu dan cuba beri kepahaman dari tentang agama. Kita nampak Islam bukan semuanya yang Kalau tidak dalam Quran Tuan-tuan Allah tak sebut Selepas surah Al-Fatihah Surah Al-Baqarah Mula-mula lagi Allah bagi tahu Zalikal kitab wa ghaibatihi hudan lil muttaqin demikian itulah alkitab yang tidak ada datang masjid ni tuan-tuan kita kata dapat pahala mana pahala kita? tapi kita beriman kita yakin bahawa Allah beri pahala kepada kita benda tu benar khair nak tengok pahala bila diletakkan di hadapan imam Allahu Akbar Allahu Akbar wa ha? sembahyang sembahyang jenazah untuk kita ketika itu baru kita nampak pahala yang kita buat barulah Allah singkapkan hijab apa yang kita lakukan amalan yang kita lakukan betapa susah payahnya kita mengumpul pahala ketika mana kita hidup dan pada ketika itu baru kita nampak pahala kita besar Allah jadikan pahala kita seperti nur cahaya terang kadang-kadang orang buat amalan baik sikit baru dia rasa oh kecilnya amalan aku macam kita hidup kecil ha, ini pahala besar macam bukit Maxwell rasa lega macam tu al nak Kena beriman dulu kepada perkara yang khair Kita Terlogik pun kita ada khair Maksudnya kita naik ke bukit Tapi kita nampak najis Najis Dia tak akan keluar sendiri Dia mesti ada orang Dari awal yang dia sampai Dia sakit perut Dia balas ke situ Dia Ini ada orang yang awal sampai Satu benda yang Secara logik Tapi apalagi Kalau benda yang berkaitan Dengan ketuhanan Allah pahala, dosa, semua itu adalah perkara-perkara yang Allah beri ujian kepada kita di mana kita tak dapat melihat. Tetapi bila kita berada di alam akhirat, maknanya kita mati, alam barzah barulah diperlihatkan kepada kita. Ha? Tuan-tuan muslimin sidang jemaah ini kesistir. Ha? Seterusnya mereka akan terbumpa mengenai kedudukan amal seseorang. Amalan baik dan buruk meskipun sebesar debu melaya pasti akan dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Akan dijumpai segala persoalan akhirat yang dahsyat itu. Tentunya akan memberi keinsafan kepada seorang. Sedangkan hati manusia zaman jahiliyah lagi kan dapat dibentuk dengan Al-Quran, apatah lagi dengan hati manusia zaman mutakhir ini. Antara hati manusia zaman jahiliyah dengan hati manusia yang datuk neneknya telah Islam sejak ratusan, malah ribuan tahun dahulu, mana yang lebih keras? Umar al-Khattab ketika balik bila dia tahu tentang adik memeluk agama Islam tapi bila melihat cepisan Al-Quran yang ditulis dengan Toha ma'anzalna Al-Quran al lembut hati Umar al-Khattab bila sebut dalam ayat ma'anzalna Al-Quran al tidaklah kami turunkan Al-Quran untuk membinasakan kamu saya bergegas dia pergi jumpa dengan Rasulullah dia ketuk pintu Rasulullah kata siapa itu dia kata Umar Ucap sahabat rasul kepada Umar Ahmadiyah Sahabat kata sahabat, sahabat Jangan takut Sahabat Tahap perangai Umar ni Dengan bahan dia Kaki rimbu tuan-tuan <laughs> Dia bukan buli <laughs> Bila buka-buka pintu dia terapah Dia nabi Terus dia mengucap dua kali masyarakat Dengan ayat dalam surah Tuhan Kita dah ratusan tahun Nenek moyang kita Tuhan kita Islam kita Islam, tapi kita kapal selam. Tidak tumbuh, tidak tenggelam. <laughs> nah, itu yang malang nasib tu Al-Quran mempunyai 30 juzuk mampu menembusi hati hati batu umat jahiliyah. Takkanlah Al-Quran yang sama tidak berupaya melunakkan hati manusia pada era kini dan terus yang tidak lagi dianggap jahiliyah. Jika umat jahiliyah yang menyembah berhala dapat dibentuk, Meskipun kini masih wujud umat jahiliah moden yang telah mendengar seruan azan dan solat sedikit sebanyak tentu ada beza. Insya Allah cahaya iman dapat menembusi hati mereka dengan petunjuk Al Quran. Hal ini kerana solat ini dalam terdapat makna yang latif, makna yang seni yang telah difikirkan ketika membaca semestinya dapat memberi kesan pada hati. Seorang yang solat dalam kalam hurul kalbi dan atap tafahul harus ditambah dengan at zin rasa mengagungkan Tuhan untuk mencapai khusyuk dalam solat. Contohnya seorang bos ketua, ha? seorang bos bercakap kepada pekerja, belum tentu bos itu akan hormat kepada pekerjanya itu walaupun hatinya tahu dan sedap terhadap apa dikatakan kepada pekerja itu walaupun dia tahu yang cakap oleh pekerja bawah itu betul, Belum tentu dia boleh kita kata menerima. Mengerjakan salat atau munajat terhadap Allah perlu ada rasa hormat dan mengagungkan yang at-ta'zim jika tidak maka samalah bukan dengan seperti bos yang bercakap dengan pekerja dan suasana suasana yang tidak hormat. Ha? Oleh itu, masalah at-ta'zim itu lain daripada persoalan hadir hati dan at-tafakkur. Tetapi ia satu ciri utama untuk mengukuhkan lagi dua perkara tersebut itu. jadi tuan-tuan, ...kita belajar tentang bab kekuatan kita. Kekuatan Islam bermula dengan solat. Kadang-kadang kita lupa... ...kita beritahu tentang yang tinggi-tinggi... ...sedangkan benda asas ni... ...kita terlepas pandang. Kita nak bina daripada benda asas ni. Benda yang kita lupa bahawa pentingnya... ...dalam kita solat dan kita... ...memahami tentang ibadah solat yang kita lakukan. Lima kali. Ha? Lima waktu sehari semalam. Tak banyak pun tuan. Lima waktu sehari semalam. Tapi insyaAllah dengan kita sentiasa ha, meramalkan memakmurkan tiap ha, pengajian-pengajian ngajak ilmu kita bertambah lagi keimanan kita dan kekuatan kita insya -hari. aku doakan jazakallahu khairan tak